113 surah Al-An'am. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubula وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليعترفوا ما هم مقترفون. Ayat 111 ini ialah mengisahkan tentang mengenai dengan kenapa Allah SWT tidak menurunkan mukjizat yang diminta oleh pemuka Quraisy bila berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meminta Rasulullah menurunkan malaikat, dan juga orang-orang yang mati dihidupkan semula untuk bercakap, dan juga himpunkan semua tiap-tiap sesuatu di hadapan mereka. Kubulah maknanya bawa semua maklumat yang lama-lama itu, bawa bincang dengan mereka, tunjuk kepada pemuka Quraisy. Sebenarnya kata Allah Ta'ala, wahai Muhammad, kalau kami turunkan malaikat ke menghidup semula orang mati ke, dan seumpamanya mereka tidak akan beriman, maka liyu'minu illa an yasha Allah, kecuali yang dikehendaki Allah SWT. Tetapi kebanyakan mereka tidak akan beriman kerana mereka jahil. Jahil ini boleh kita maknanya sebab mereka jahil, degil, kata Kelantan tak guna otak lah, tak guna akal, tak berfikir, tidak memahami kebenaran hujah yang dibawa oleh Nabi SAW itu dalam secara konteks ilmu, secara ilmiah. Sebaliknya dengan ada rasa ego, rasa kepentingan yang terjejas dan seumpamanya, mereka akhirnya menolak, tidak beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kalau mereka ingin beriman, sudah cukup dengan melihat kepada alam, langit, bumi, siang, malam, sudah cukup untuk membuktikan kekuasaan dan kebesaran Allah SWT. Ini soal orang yang jahil, orang yang arrogant, orang yang degil, ego dan menolak kebenaran. Ini isunya, dan mungkin menjadi suatu dan menyebabkan mereka hati mereka ditutup kerana perilaku hidupnya secara jahiliah itu menyebabkan mereka tidak beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Mungkin dalam konteks dakwah kita ada caranya untuk mereka ini yang degil, yang jahil ini, mungkin dengan dialog, dengan perjumpaan dan umpamanya kita kena teruskanlah untuk mereka memahami hasrat kita, dakwah yang kita nak laksanakan, misi dan visi kita, insya-Allah. Kita pergi ayat 112 yang menjadi fokus kita pada petang ini, dan 113, iaitu ini ialah menyebutkan Allah SWT memberitahu tentang perkara ini bukan perkara baru. Maknanya setiap Nabi Allah menyebut ada musuhnya, bukan perkara baru, dia menjadi sunnatullah. Setiap Nabi dulu ada musuhnya yang mengganggu dia, yang menentangnya dan yang menganiayainya dengan tujuan untuk menggagalkan tersebarnya dakwah Islamiyah. Dia ada musuh-musuhnya. Jadi saya nak ambil satu dalam kitab Ibnu Katsir ini. Sebaik saja Rasulullah SAW dibawa oleh Sayyidatina Khadijah kepada bapa saudaranya Waraqah bin Naufal, berkata Rasulullah SAW,
Sesungguhnya kata Waraqah, tiada seorang yang datang kepada umatnya membunuhi. Jadi maknanya begitulah nabi-nabi dan nabi-nabi sebelum ini. Ini satu motivasi juga lah kepada Rasulullah, pada sahabat-sahabat. Maknanya ancaman kezaliman yang dilakukan oleh pemuka Quraisy ini juga dialami oleh nabi-nabi sebelum. Jadi menjadi satu motivasi juga kepada kita gerakan dakwah untuk meneruskan kerja-kerja dakwah walaupun kadang-kadang kita tidak dilayan dengan baik oleh pihak-pihak tertentu, ada yang memperli, ada yang hina kita berdakwah, tapi kita teruskanlah jalan dakwah ini dan jangan mengambil kira menyesal di atas cubaan-cubaan tadi, kerana itu dah menjadi sunnatullah dalam gerakan dakwah. Seterusnya Allah SWT menjelaskan kepada kita siapa musuh-musuh Nabi ini. Aduun, iaitu syayatinal insi minal wal jinni. Maknanya plural. Syaitan-syaitan yang terdiri daripada manusia dan jin. Dalam surah An-Nahl disebut minal jinnati wan nas, daripada jin dan manusia yang membisik-bisikkan, menimbul keraguan kepada manusia untuk tidak mempercayai tentang kebenaran, tentang apa yang dibawa oleh Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Tapi di sini disebut syaitan daripada manusia dan jin. Syaitan manusia dan jin ini, kalau jin kita kata makhluk halus, tapi syaitan manusia. Saya tertarik dengan satu catatan oleh Profesor Mahmud Yunus daripada Indonesia. Dia menjelaskan di sini dapatlah kita ketahui bahawa syaitan itu ada dua macam. Syaitan bangsa jin iaitu makhluk halus. Yang kedua syaitan bangsa manusia iaitu orang jahat yang pintar menipu. Jahat, pintar menipu dan menyesatkan orang dengan perkataan yang lemah lembut. Ini syaitan dalam bentuk manusia. Dia pintar, jahat, tapi dia pandai mengolah sesuatu yang putih itu dijadikan hitam oleh dia. Dia pandai dengan bahasa lemah lembut. Itu peranan syaitan. Dan saya tertarik juga di sini dengan satu hadis dalam tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Jarir meriwayatkan daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, aku datang ke majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Hai Abu Dzar, apakah kamu telah solat?" Jawab Abu Dzar, "Belum ya Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bangunlah untuk solat 2 rakaat." Kemudian setelah selesai solat, aku kembali, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hai Abu Dzar, berlindunglah kepada Allah dari syaitan, jin dan manusia." Abu Dzar bertanya, apakah ada syaitan manusia? Jawab Nabi, ya, bahkan mereka lebih jahat dari syaitan jin. Hadis riwayat Ahmad dan Ibnu Mardawih. Jadi begitu. Maknanya memang ada syaitan dari kalangan manusia yang disebut oleh ayat ini dan mempunyai, dan kalau mengikut hadis ini lebih jahat daripada jin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang mereka buat? Syaitan ni, musuh-musuh Allah ni sama ada jin dan manusia ni, dia yuhi ba'duhum ila ba'd. Dia bersatu, bergabung, bekerjasama mencari mencipta sesuatu yang boleh mengelirukan orang. Dia bekerjasama untuk zukhrufal qawli ghurura, untuk akhir dengan perhiasan kata-kata yang indah, lunak, cantik tadi, walaupun tadi batil, bukan benar, tapi mengelirukan, dipercayai, ghurura, dipercayai oleh orang ramai. Ini peranan besar dimainkan oleh syaitan manusia dan syaitan jin. Mereka mencipta bersatu padu, membuat patu pakatan, mencipta kata-kata yang indah, slogan yang menarik, dan menarik ramai dengan penuh tarikan tadi. Pokoknya ialah ada tipu daya di sana. Pokoknya tipu daya, bahasa yang cantik, indah dan sebagainya diperelokkan supaya orang dapat percaya yang ini salah, walaupun sebenarnya benar, berita palsu, fake news, tapi dipercayai orang kerana diolah begitu rupa menyebabkan orang percaya. Ini putih, ini hitam. Terutama hari ini. Dulu bahasanya cakap ceramah dan sebagainya, hari ini dengan menggunakan IT, digunanya diagram, gambar dan sebagainya, seolah-olah benda itu benar. Ini mudah orang percaya. Ini kerja-kerja syaitan yang maknanya berusaha mengelirukan manusia tentang kebenaran al-haq. Seperti hari ini kita dapati cyber trooper,
buat cerita-cerita yang pelik-pelik. Akhirnya orang percaya, dia mempengaruhi masyarakat. Contoh yang terbaru berlaku ni Rohingya lah. Sebelum ini kita beri satu penghormatan yang besar lah kerajaan kita sebelum BN ke atau PS, tak kisahlah. Tapi maknanya ada satu gerakan lah memberi satu image ukhuwah Islamiyah kepada saudara kita Rohingya. Dah 3-4 tahun lalu. Tapi dalam minggu 2 minggu sudah, entah macam mana isu, akhirnya cyber terupa ini menggambarkan Rohingya ni sesuatu yang tak sepatut duduk di Malaysia. Perlu dihalau, ini pandai dia punya bahasanya. Dia buat mereka cipta sejarahnya baru, dia bohong sana, bohong sini dan seumpamanya. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, peranan syaitan. Dalam konteks dakwah dia menghalang kita. Jadi banyak ayat-ayat Quran saya cuba catiklah tentang syaitan ini dalam Al-Ankabut 38. Fazayyana lahumus syaitanu a'malahum. Syaitan ini menghiaskan, memberi cantik yang buruk itu dia rasa cantik. Orang yang tadi rasa ini cantik, elok, boleh, padahal itu buruk, itu dosa. Syaitan hiaskan dia. Dalam surah Al-An'am 43, wazayyana lahumus syaitanu ma kanu ya'malun. Begitu juga. Dalam surah Fatir ayat 6, tuan-tuan boleh rujuk. Dalam surah Yasin ayat 60, innahu lakum aduwwum mubin alla ta'budu syaitan. Begitulah warning Allah. Dan surah Al-Hijr ayat 40. Itu peranan syaitan. Banyak lagi lah. Sekadar bagaimanapun bagi orang yang hamba yang ikhlas, bagi kita orang yang beriman yang ikhlas dengan Allah Ta'ala, syaitan gagal untuk mempengaruhi. Kita ada di sana tabayun, siasat dan seumpamanya sebelum kita menyebar berita-berita yang tidak pasti itu. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan, kita akhir ayat ke-113, siapa orangnya? Siapa orang yang terpengaruh, terikut, rasa seronok dengan berita-berita palsu ini yang dirasa baik, iaitu orang yang siapa yang cenderungnya walitasura ilaihi, maknanya dia cenderung, hatinya cenderung kepada benda-benda yang gubahan, kata-kata yang cantik, yang indah, muslihat, siasah, rayuan-rayuan yang cantik tadi, akhirnya dia terpengaruh. Iaitu kerana la yu'minu, pokoknya dia tidak beriman dengan adanya hari akhirat, yaumul hisab, hari besok, hari-hari dan hari besok, tak percaya. Ini penting tuan-tuan. Kalau kita tak percaya, isu kita kalau tak percaya kepada adanya hari kiamat, ada hari kiamat, hari akhirat, bermakna mudahlah kita untuk terlibat dengan melakukan maksiat dan jenayah. Karena yang kita tak buat ini kerana kita yakin adanya hari pembalasan, adanya hari hisab. Kita ada 5-6 tabung di depan kita. Tabung salwa, tabung anak yatim, tabung abim, wadah wilayah. Kita tak ada masalah. Kita bagi sikit-sikit kerana kita tahu yang kita bagi itu ada hitungannya, ada balasannya pada hari akhirat. Ini penting. Hari akhirat ini dia jadi satu safeguard untuk kita menjaga diri kita daripada perkara yang melakukan yang tidak Allah sukai. Jadi begitu. Dalam hadis-hadis kita dapati banyak menyebut man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Banyak hadis-hadis digabungkan beriman dengan Allah, hari akhirat. Hari akhirat ni penting tu. Jadi kita kena muhasabahlah kita tentang kepercayaan kita, keyakinan kita kepada Allah, Rasulullah dan kepada hari kiamat. Jadi orang yang mengikutinya, orang yang terpengaruh ini ialah orang yang tidak beriman dengan hari akhirat. Yang kedua, mereka setelah itu mereka waliyardahu. Dia suka, dia puas, dia selesa sekali dengan berita-berita palsu tadi. Dia nak heboh. Dia sendiri pula waliyaqtarifu, dia mereka menepuk tambah pula apa yang ada itu. Dia lagi mempercantikkan lagi. Jadi lagi ramai orang yang mempercayai kebatilan dan lari daripada kebenaran kerana peranan yang dimainkan asalnya oleh syaitan, dan yang keduanya oleh orang-orang yang tidak percaya kepada adanya hari pembalasan, hari beriman kepada hari akhirat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, rasa saya itu dah sahabat-sahabatnya dikasihi, marilah kita berusaha untuk menjauhkan diri kita daripada pengaruh syaitan yang sentiasa menghiasi perkara yang batil itu menjadi cantik dan indah. Imam Ghazali menyebut dalam kitabnya bahawa pintu-pintu syaitan ini ada beberapa contohnya: marah, nafsu syahwat, gopa-gapa, hasad dengki, ujub, takabur dan buruk sangka. Jadi kita berhati-hati dalam konteks kita pada petang ini supaya kita tidak
berkawan dengan bersama dengan syaitan dan iblis gitu. Cara nak atasinya antara lainnya kita kena minta fasta'iz billah. Bila kita digoda oleh syaitan, kita kena minta perlindungan Allah Taala. Yang kedua, banyakkan zikir. Zikir ni memahamilah, bukan la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi hati tak ingat tiada Tuhan melainkan Allah. Zikir dengan penuh ingat, zikir dan fikir, dan juga muraqabah, banyak bermuraqabah dengan Allah Taala insya-Allah. Dan termasuk juga kita mencintai majlis-majlis kita ni sembilan ilmu, ikhlas dan juga istiqamah dengan apa yang diperintah oleh Allah Taala. Yang akhirnya kita juga perlu berhati-hati dengan peranan hati yang sentiasa membolak-balik kita ini. Karena yang menjadi tanggungjawab kita, hati ini perlu dibersih, perlu digilat supaya dia sentiasa mendorong kita kepada perkara yang Allah suka. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ini pendengaran, penglihatan, fuad, hati. Afidah ini akan ditanya oleh Allah Taala pada masa. Jadi kita kena beri perhatian kepada pengaruh-pengaruh syaitan, bagaimana dia bergerak untuk mempengaruhi kita kepada kesesatan, dan juga bagaimana hati ini boleh mempengaruhi kita untuk membawa kita kepada perkara yang boleh melekakan kita. Akhirnya kita juga sama dengan orang-orang yang suka kepada berita-berita palsu, fake news dan seumpamanya. Jadi kita begitulah sahaja pada petang ini. Saya mengambil mungkin masa yang agak panjang sedikit untuk memberi ruang juga kepada tetamu kita insya-Allah mengenai ini ayat 111, 112 dan 113 surah Al-An'am. Saya mohon maaf mungkin dalam penyampaian yang kurang teratur. Yang baik daripada Allah Taala, kelemahan itu kita bersama-sama kita beristighfar. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا. Beberapa nota berdasarkan apa yang telah pernah disampaikan di tempat yang lain. Semua dengan beberapa ubahsuaian, tambahan. Jadi mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada kita bersama pada petang ini. Jadi tajuk yang diwar-warkan itu ialah berlari kepada Allah. Jadi tajuk ini teraspirasi daripada ayat Al-Quran Al-Karim, surah 51 ayat 50 yang berbunyi fafirru ilallah inni lakum minhu nazirun mubin. Jadi bermaksud berlarilah kepada Allah. Sesungguhnya aku ini untuk kamu, bagi kamu sebagai juru ingat yang nyata. Jadi dalam
kita mengetahui bahawa Allah SWT memang menganjurkan agar kita berbuat kebaikan seperti yang terdapat dalam ayat ini. Ya ayyuhallazina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Yang membawa maksud, wahai orang-orang yang beriman, rukuklah, wasjudu, sujudlah dan sembahlah Tuhanmu, dan berbuatlah kebaikan agar kamu beruntung. Jadi perkataan waf'alul khaira, hendaklah kamu semuanya berbuat kebaikan, mudah-mudahan kamu memperolehi keuntungan. Jadi ini memang biasa kita dengar bahawa kita diperintahkan untuk berbuat amal kebaikan. Namun berkaitan dengan arahan itu juga ada beberapa ayat lain yang bukan saja menyuruh berbuat baik, bukan saja waf'alul khaira, tapi wasari'u. Ada di tempat yang lain sabiqu, al-musara'ah fil khairat, artinya segera melakukan kebaikan-kebaikan. Fastabaqul khairat, maksudnya fastabiqul khairat bermakna berlumba-lumba melakukan kebaikan. Jadi artinya bukan hanya suruhan untuk berbuat baik, tapi suruhan untuk segera berbuat baik dan suruhan untuk berlumba-lumba berbuat baik. Jadi Allah SWT tidak hanya menggalakkan, menganjurkan, menyuruh berbuat baik, tetapi Dia juga mengarahkan supaya berbuat kebaikan itu sebanyak yang mungkin, secepat yang mungkin, bahkan perlu atau dianjurkan bersaing dengan orang lain dalam berbuat kebaikan. Okey, boleh dapat slide? Boleh. Dapat. Okey. Jadi kita perhatikan beberapa ayat Al-Quran yang berkaitan. Yang kita sebut tadi bukan hanya menyuruh berbuat baik, tapi juga menganjurkan kita supaya bersaing-saing, berlumba-lumba berbuat baik dan juga segera berbuat baik. Jadi ayat ini di antaranya walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Bagi tiap agama itu ada arah yang dihadapinya. Fastabiqul khairat, hendaklah kamu berlumba-lumba berbuat baik. Berlumba-lumba berbuat baik. Jadi fastabiqul khairat itu kita selalu dengarlah. Ayat yang lain, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Hendaklah kamu berlumba-lumba kepada pengampunan dari Tuhan kamu. Wa jannatin 'arduha ka'ardis samai wal ard. Dan juga bagi memperolehi syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Jadi perkataan itu sabiqu. Kalau tadi sari'u, kini sabiqu. Begitu juga dalam ayat ini, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Hendaklah kamu bersegera kepada pengampunan dari Tuhan kamu dan syurga seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi ayat-ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa Allah SWT tidak hanya menganjurkan kita berbuat kebaikan-kebaikan, tetapi kita dianjurkan untuk bersegera melakukan kebaikan-kebaikan dan compete, maknanya bersaing, berlumba-lumba berbuat kebaikan. Jadi perkataan musabaqah atau sabiqu maknanya kita bersaing dengan orang-orang yang lain untuk berbuat kebaikan. Tapi sari'u itu tidak sangat merujuk kepada persaingan. Itu merujuk kepada usaha sendiri untuk segera melakukan kebaikan-kebaikan.
dalam ayat surah Al-Mu'minun, begitu juga ulaika yang akhir sekali ayat 61, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Mereka itu segera melakukan kebaikan dan mereka itu mendahului yang lain. Jadi dalam ayat 61 surah Al-Mu'minun ini ada dua kalimat yang berkaitan dengan apa yang kita telah sebutkan, iaitu wasari'u atau yusari'una dan sabiquna. Jadi bersegera dan juga berusaha bersaing mendahului orang lain dalam berbuat kebaikan-kebaikan. Itu juga dalam ayat ini, ayat ini juga menjelaskan demikian, fastabiqul khairat. Jadi dijelaskan oleh para penulis antara lain yang menyatakan bahawa yang disebut musara'ah wal musabaqah fil khairat itu, segera dan bersaing-saing melakukan kebaikan itu ialah al-mubadarah. Al-mubadarah. Al-mubadarah ila ta'at was-sabaqu ilaiha wasti'jalu fi adaiha wa adamil ibta'i fiha atau ta'khiriha. Maknanya berlumba-lumba, bersegera melakukan ketaatan, bersaing-saing kepadanya, dan wal isti'jal fi adaiha, artinya segera melakukannya, wa adamil ibta', tidak melambat-lambatkan, atau ta'khiriha, atau mentakhirkannya. Jadi itu maksud musara'ah, musabaqah fil khair. Dan dunia pun disebut darus sibaq. Dunia adalah rumah, tempat, medan untuk kita bersaing. Di perkataan lain misalnya at-tanafus, falyatanafasil mutanafisun, juga membawa maksud berlumba-lumba. Atau al-mubadarah. Al-mubadarah juga membawa maksud berlumba-lumba. Jadi kenapa kita perlu berlumba-lumba melakukan kebaikan? Kenapa perlu bersegera melakukan kebaikan? Pertama, itu adalah merupakan perintah Allah SWT, seperti yang kita perhatikan pada ayat-ayat yang dibacakan tadi. Yang kedua, berlumba dan bersegera bersaing melakukan kebaikan-kebaikan itu menunjukkan kegairahan kita dan semangat kita untuk melaksanakan. Tetapi kalau kita menangguh-nangguhkan, melambat-lambatkan, dia menggambarkan kelemahan kita, kemalasan kita. Yang ketiga antaranya, dengan bersegera melakukan amal kebaikan, maksudnya mengerjakan sembahyang, mengeluarkan zakat, memberi sedekah, membaca Al-Quran, berzikir, itu kita lakukan bila sahaja kita punya kesempatan dan tidak menangguh-nangguhkan. Dengan berbuat demikian, kita telah mematikan bisikan syaitan. Haste defeats the whispering of syaitan. Jadi dengan segera melakukannya, kita berjaya menumpaskan syaitan, mengalahkan bisikan-bisikannya, dan kita mendahuluinya ataupun kita menang bila berhadapan dengan bisikan-bisikan syaitan. Alasan yang keempat, kenapa kita perlu bersegera dan perlu berlumba-lumba sebanyak-banyaknya melakukan kebaikan, karena life is too short. Al-hayah qasir, hidup ini pendek, dan al-mautu qarib, the death is so near, kematian itu dekat. Dan kita tak tahu apa yang telah kita sediakan sebagai bekalan, apakah mencukupi ataupun tidak. Jadi sebab itu, bila saja ada masa, bila saja ada peluang, kita akan, ataupun seharusnya kita melakukan kebaikan-kebaikan sebanyak yang boleh dan sesegera yang boleh. Jadi melakukan kebaikan dengan segera dan pantas, bersaing-saing ini bukan maksudnya tergopoh-gapah melakukannya. Ya, apa yang dimaksudkan ini ialah kita tidak menangguh-nangguhkan, tetapi melakukannya dengan secepatnya mungkin. Yang pagi boleh dilaksanakan, tidak ditangguhkan ke waktu petang.
yang boleh kita laksanakan di waktu petang, kita tidak menangguhkannya ke pagi besok. Alasan lain kenapa kita perlu bersegera, berlumba-lumba melakukan kebaikan, ialah kerana janji Allah bahawa syurga akan diberikan kepada mereka yang bersegera melakukan kebaikan-kebaikan. Allah berada dekat dengan mereka. Misalnya dalam ayat ini, Fatilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Surga itu diwariskan kepada mereka yang beramal. As-sabiqun, as-sabiqun. Ini juga menjelaskan kelebihan orang yang mendahului yang lain-lain dalam beramal dan berbuat kebaikan dan kebaikan. Ulaikal muqarrabun. Jadi orang yang as-sabiqun ini, mereka juga adalah al-muqarrabun. Orang yang sentiasa berusaha mendahului orang-orang lain dalam berbuat amal kebaikan, mereka itu akan menjadi orang yang dekat dengan Allah. Al-muqarrabun fi jannatin na'im. Begitu juga dalam ayat surah Fatir, Allah SWT membahagikan manusia ini kepada 3 kelompok. Summa awrasnal kitabal ladzi nastafaina min ibadina. Kemudian kitab itu kami wariskan pada orang-orang yang terpilih di antara hamba-hamba kami. Faminhum zalimun li nafsihi. Ada di antara mereka yang menzalimi diri sendiri. Kelompok yang pertama. Wa minhum muqtasid. Dan ada yang pertengahan. Wa minhum sabiqun. Wa minhum man sabiqun bil khair. Dan ada pula sabiqun bil khair, yakni yang mendahului, yang segera mendahului orang lain dalam berbuat kebaikan dengan izin Allah. Biiznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Yang demikian itu adalah kurnia yang besar. Jadi 3 kelompok yang dinyatakan oleh Allah SWT dalam surah Fatir ini. Dan kelompok yang terbaik ialah kelompok yang ketiga, terakhir yang disebut. Yang pertama, zalimun li nafsih. Yang kedua, muqtasid, minhum muqtasidun. Tetapi yang ketiga itulah yang terbaik. Sabiqun bil khair. Artinya orang yang segera mendahului orang-orang lain dalam berbuat kebaikan-kebaikan. Jadi 3 kelompok yang dinyatakan oleh Al-Quran. Dan Rasulullah SAW sendiri menganjurkan agar kita segera melakukan amal-amal kebaikan berdasarkan beberapa hadis Rasulullah SAW seperti berikut. Misalnya, badirul a'mal fitnan kaqita'il lail al-muzlim. Maksudnya, badiru bil amal, buatlah amal sesegera yang mungkin. Secepat yang mungkin. Ada echo lah. Jadi, sebelum datangnya fitnah-fitnah seperti malam yang gelap. Yang menjadikan yusbihur rajulu fiha mu'minan. Yang menjadikan seorang ada echo Sarul. Ada ya? Mungkin okey sebab kan? ada echo, memang betul ada echo. Jadi Rasulullah berpesan supaya bersegera berbuat amal kebaikan sebelum datangnya fitnah yang gelap segelap malam yang gelap gulita. Ketika seorang itu mungkin menjadi beriman pada paginya, tapi petangnya menjadi kafir, atau petangnya beriman, rajulu fiha, paginya beriman, petangnya kafir dan sebaliknya. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Mereka membeli, memperjualbelikan agama. Jadi hadis ini menjelaskan Rasulullah mengingatkan kita segera berbuat amal sebelum datangnya fitnah-fitnah yang akan menghuru-harakan kehidupan kamu nantinya. Kemudian hadis yang lain begitu juga yang masyhur, iqtanim khamsan qabla khamsin. Bersiap sedialah kamu dengan amal-amal dengan 5 perkara sebelum datang 5 perkara yang lain. Syababaka qabla haramika,
masa muda kamu sebelum masa tua kamu, sihat kamu sebelum datangnya sakit, keselesaan dan kekayaan sebelum datang kefakiran, masa lapang sebelum datang masa sibuk, dan hidup sebelum mati kamu. Itu hadis yang masyhur lah. Dan ada hadis yang lain menjelaskan tentang sebaik-baik sedekah, afdalus sedekah, anta saddaqa wa anta sahihun harisun. Sebaik-baik sedekah itu bila kamu sehat dan kamu memang menginginkan harta benda, kamu sehat dan kamu merasa perlu kepada harta benda tersebut. Pada waktu itulah kamu seharusnya bersedekah. Itulah sebaik-baik sedekah. Dan selanjutnya lah mana gambaran-gambaran yang diberikan tentang perlunya bersegera berbuat amal kebaikan. Itu juga hadis ini Rasulullah menyatakan badiru bil a'mal sab'an. Segeralah melakukan 7 amal ini sebelum berlakunya hal-hal yang menghalang kamu. Hal tantaziruna illa fakhran mansiyan. Sebelum datangnya fakhir yang menyebabkan kamu nyanyuk dan lupa, atau rinan mutriyan, atau bila kamu kemudiannya menjadi kaya sehingga kamu melampaui batas. Jadi sebelum datang semuanya ini, hendaklah kamu bersegera melakukan amal kebaikan sebanyak yang mungkin. Atau maradan mufsidan, atau dah sakit sehingga tak boleh nak bergerak dan tak boleh bangun lagi. Kamu terbaring saja sebelum datang sakit yang sedemikian. Atau haraman mufannidan, sebelum tua nyanyuk. Atau mautan muhjizan, atau dajjal, sebelum datang kematian dan sebelum datang dajjal. Jadi ini perbandingan dua ketika yang Rasulullah SAW anjurkan untuk kita bersegera melakukan amal-amal itu sebelum datang hal-hal yang berikutnya. Para sahabat Rasulullah SAW memang biasa saja berlumba-lumba di antara sesama mereka untuk melakukan amal kebaikan. Mereka selalu bertanya kepada Rasulullah SAW amal yang terbaik yang membolehkan mereka mendapat ganjaran pahala yang terbanyak, mendapat kedudukan yang lebih dekat kepada Allah SWT. Artinya mereka bukan sekadar bertanya apa yang patut dibuat, tapi mereka bertanya apa yang patut dan lebih baik untuk kami buat. Misalnya, ayyul a'mal aqrabu ilal jannah. Amal apa yang boleh mendekatkan kami kepada syurga, yang menjadikan kami jauh lebih dekat kepada syurga. Itu soalan mereka. Atau ayyul a'mali ahabbu ilallah. Amal apa yang paling disukai oleh Allah. Atau misalnya ayyul a'mal afdal. Amal apa yang lebih afdal. So ditanya su'ila an afdalis sadaqah. Apakah sedekah yang paling baik? Artinya mereka nak buat yang paling baik, yang paling banyak pahala, yang paling dekat dengan Allah, yang paling hampir dengan syurga. Itu yang mereka tanya. Ayyul islami khairun. Islam apa yang paling baik? Jadi demikian kemahuan, keinginan para sahabat bila hendak melakukan sesuatu amal. Mereka tidak hanya berbuat tetapi memilih untuk berbuat yang paling baik, yang paling banyak pahalanya, yang paling dicintai oleh Allah, yang paling disukai oleh Allah. Misalnya ayul islami khairun tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'raf. Memberi makan, mengucap salam kepada mereka yang kamu kenal ataupun mereka yang tidak kamu kenal. Jadi ini soalan-soalan yang selalu mereka tanya. Su'ila an afdalis sadaqah. Ayul a'mal afdal. Ayul a'mali aqrabu ilal jannah.
amal apa yang menyebabkan kami lebih hampir dengan syurga? Ayul islami khairun, ayul a'mali ahabbu ilallah. Jadi contoh boleh kita perhatikan bagaimana Abu Bakar As-Siddiq dan Umar Al-Khattab, kedua-dua mereka ini saling bersaing melakukan amal kebaikan. Ada suatu kisah yang menceritakan bagaimana Rasulullah SAW pada suatu hari berbicara dengan para sahabatnya. Antara yang disebutnya ialah man anfaqa zawjaini fi sabilillah, barang siapa yang menginfak dua ataupun sepasang pada jalan Allah akan ditunjuk dia masuk ke syurga. Yang kita perhatikan sini, Rasulullah menyebut faman kana min ahli salah du'iya min babi salah. Siapa dari ahli salah akan ditunjuk untuk masuk dari babus salah. Faman kana min ahli jihad du'iya min babil jihad. Wa man kana min ahli sadaqah du'iya min babis sadaqah. Jadi siapa yang banyak berjihad disebut ahli jihad akan ditunjuk masuk ke syurga melalui pintu jihad. Yang banyak salat akan disebut sebagai ahlus salah, ditunjuk untuk masuk dari babus salah. Yang banyak bersedekah akan ditunjuk masuk ke syurga melalui babus sadaqah. Begitu juga ahli siyam yang berpuasa, du'iya min babir rayyan, akan ditunjuk untuk masuk dari bab ar-rayyan. Jadi Abu Bakar As-Siddiq bertanya, apakah ada orang yang dipanggil daripada semua pintu itu? Tadi disebut ahli salah, ahlus salah masuk dari babus salah. Ahli jihad du'iya min babil jihad. Jadi Abu Bakar bertanya, apakah ada orang yang dipanggil daripada semua pintu-pintu itu? Maknanya pintu sembahyang pun panggil dia masuk, pintu jihad pun panggil dia masuk, pintu sedekah pun panggil dia masuk, pintu puasa pun panggil dia masuk. Jawab Rasulullah, qala na'am wa an takuna dan aku mengharapkan engkau wahai Abu Bakar, wa arju an takuna tak nampak dia punya aku mengharapkan engkau wahai, yes, and I hope you will be one of them. Itu dalam makna aku mengharapkan engkau lah ya Abu Bakar, orang yang engkau sebut-sebutkan itu, iaitu orang yang dipanggil dari berbagai-bagai pintu. Artinya Abu Bakar As-Siddiq ini berbuat berbagai-bagai amal yang lebih daripada orang yang lain. Suatu ketika Rasulullah SAW sedang berbicara dengan para sahabatnya juga, dia pun bertanya-tanya, man asbaha minkum al-yawma sha'iman, siapa yang puasa hari ini? Qala Abu Bakar ana. Dan ditanya lagi, qala faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, siapa yang mengiringi jenazah hari ini? Qala Abu Bakar ana. Dan ditanya lagi, faman at'amu minkum al-yawma miskinan, siapa yang di antara kamu yang memberi makan orang miskin? Qala Abu Bakar ana. Ditanya lagi, faman ada minkumul yawma maridan, siapa yang menziarah orang sakit? Ya Abu Bakar ana. Jadi hebatnya Abu Bakar ini, dia yang berupaya melakukan berbagai-bagai amal kebaikan dalam sehari. Dia menziarahi jenazah, dia berpuasa, dia memberi makan orang miskin, dia menziarahi orang sakit. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man istama'na fi amrin fi imri'in illa dakhala al-jannah. Tidak terhimpun semua perbuatan-perbuatan amal ini pada seseorang kecuali dia akan masuk syurga. Jadi ini seharusnya kita reflect pada kita, berapa banyak amal yang kita lakukan sehari semalam dalam kehidupan kita ini. Tetapi Abu Bakar As-Siddiq melakukan demikian banyak amalnya berbanding dengan orang lain. Sebab dia saja yang mengaku, ana ya Rasulullah, ana.
Jadi orang lain tak buat begitu ataupun tak nak mengaku. Tak pastilah. Mana satu. Kita pun dah nak habis. Ada seketika, kalau tidak salah ini dalam perang Tabuk, Rasulullah SAW mengarahkan para sahabat untuk berderma, mengumpulkan harta benda kekayaan wang ringgit bagi membuat persiapan bagi peperangan Tabuk. Jadi dalam peristiwa tersebut, Sayyidina Umar Al-Khattab menyebut-nyebut Zaid bin Aslam an abihi, menyatakan aku mendengar sami'tu Umar bin Al-Khattab yaqul, Rasulullah telah menyuruh kami untuk bersedekah. Dan aku, kata Umar, memiliki sejumlah harta. Faqultu, dan aku pun berkata, al-yawma asbaqa Abi Bakrin in sabaqathu syawman. Hari ini aku nak berlumba lebih, berbuat lebih daripada Abu Bakar. Pada hari ini, al-yawma. Jadi maknanya selama ini antara Umar dengan Abu Bakar lebih banyak melakukan amal kebaikan, lebih dahulu melakukan kebaikan-kebaikan. Tapi dalam persiapan, saat-saat persiapan menghadapi perang Tabuk, Umar Al-Khattab bertekad kali ini dia nak lebih daripada Abu Bakar. Qala faji'tu binisfi malin. Aku pun datang dengan separuh daripada harta bendaku. Faqala Rasulullah, ma abqaita li ahlika. Kata Rasulullah, wahai Umar, apa yang berbaki lagi untuk keluarga kamu? Qultu mislahu. Aku berkata sebanyak itulah juga yang tinggal untuk keluarga aku. Wa ata Abu Bakrin bikul lima indahu. Slide boleh ada, tak boleh baca Wa ata Abu Bakrin bikullin ma indahu, dan datang Abu Bakar dengan seluruh harta bendanya. Faqala ya Abu Bakrin ma abqaita li ahlika. Rasulullah bertanya Abu Bakar, apa yang baki lagi untuk keluarga kamu? Qala abqaitu lahumullah wa rasul. Yang tinggal untuk mereka Allah dan Rasulnya. Qultu, kata Umar, la asbaqahu ila syai'in abada. Nampaknya aku ni tak boleh, tak ada chance lah aku untuk lebih daripada Abu Bakar. Maknanya Abu Bakar setiasa saja. Umar pun surrender. Percubaan dia untuk lebih daripada Abu Bakar gagal. Abu Bakar tetap berbuat sesuatu yang lebih daripada apa yang dia mampu. Jadi dalam kita satu dua slide akhir saja. Jadi marilah kita mengambil kesempatan ini membina sebut resam baru, new normal sempena bulan Ramadan COVID-19 ini. Kita telah berbuat amal yang barangkali lebih daripada kebiasaan. Maknanya kita punya masa untuk baca Al-Quran, tilawatul Quran, meneliti tafsir-tafsirnya, berzikir lebih banyak, membaca maksurat. Kalau dulu semasa usrah sahaja, ini pagi pun baca maksurat kubra pula, petang pun maksurat kubra. Jadi new normal yang sekarang ini menjadi sebutan-sebutan. Jadi kita dapat bertahajud dengan lebih panjang sebab kita tidak bimbang rasa mengantuk kerana kita tetap berada di rumah, bukan ke pejabat besoknya. Jadi resam baru atau new normal ini perlu kita teruskan untuk masa-masa selepas ini. Jadi itulah yang kita sebut sebagai berlarilah kepada Allah, bersegeralah kepadanya, berbanyak-banyak berbuat kebaikan, tidak menangguh-nangguhkannya, tidak melambat-lambatkannya. Fafirru ila Allah, inni lakum minhu nazirun mubin. Di dalam usaha ini kita harus ingat Allah SWT akan sentiasa memberi respon yang besar
lebih daripada apa yang kita lakukan. Dalam usaha kita mendekatkan diri pada Allah SWT. Ada hadis daripada Anas bin Malik yang berbunyi, "Iza taqarrabal abdu ilayya shibran." Apabila seorang hamba itu berusaha mendekatkan kepada dirinya kepadaku sejengkal, taqarrabtu ilaihi zira'an. Aku akan berusaha mendekatkan diri kepadanya sehasta. Wa idza taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu minhu ba'an. Kalau sehasta dia mendekatkan diri kepadaku, aku akan mendekat kepadanya sedepa. Maknanya lebih panjang. Yang pentingnya yang perlu berbuat dan bertindak lebih awal ialah kita sendiri. Allah akan memberi respon yang jauh berganda-ganda lebih. Jadi kita mesti proaktif, bukan sekadar tunggu, tapi kita mula berbuat sesuatu. Sebab Allah menyatakan kalau kita bergerak kepadanya sejengkal, dia akan bergerak pada kita sedepa. Atau kalau sedepa, maka dia akan bergerak kepada kita sehasta. Yang mana panjang, sehasta ke depa kan? Wa iza atani yamshi ataituhu harwalatan. Kalau dia datang berjalan kepadaku, aku akan berlari kepadanya. Jadi maknanya yang penting, kita yang harus mengambil langkah pertama. The first step mestilah bermula daripada kita sendiri. Kalau kita sejengkal, Allah akan beri respon yang jauh lebih daripada apa yang kita lakukan. Kalau kita berjalan sekalipun kepada Allah, Allah akan datang kepada kita harwalatan, dengan berlari-lari anak kepada kita. Jadi yang penting kita yang memulakan. Jadi itulah yang sempat disampaikan dalam kesempatan pada petang ini. Mudah-mudahan memberi kita sedikit petunjuk tentang apa yang perlu kita lakukan bagi memperbaiki kualiti kita sebagai seorang Muslim, sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Ada suatu kaedah yang terdapat di kalangan para fuqaha dan usuliyin yang berbunyi al-isaru bil qurabi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Al-isar bil qurabi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Maksudnya kalau berkorban dalam hal-hal yang perkara-perkara yang mendekatkan diri kepada Allah adalah makruh. Adalah makruh ini di antara beberapa pandangan. Tetapi dalam hal-hal yang lain itu disukai. Jadi maksudnya kalau kita hendak berkorban dalam hal-hal yang, dalam perkara-perkara yang membawa dan mendekatkan diri kepada Allah, itu makruh. Jadi apa maksudnya? Misalnya kalau ada saf yang pertama yang kosong, ada ruang kosong di saf yang pertama di depan kita. Kita yang harus ke depan. Kita tak menunggu-nunggu, menangguh-nangguh orang lain untuk ke depan. Itu maknanya berkorban dalam hal-hal yang mendekatkan diri kepada Allah adalah makruh. Atau misalnya sedekah. Bila tabung sedekah itu dibuka, kita tidak menunggu dan menangguh bagi orang lain dulu tampil ke depan bersedekah dan sebagainya. Kita harus segera tampil ke depan. Kita yang mendahului dan kita yang lebih banyak memberi daripada orang lain. Jadi maknanya kita taklah berkorban memberi chance itu pada peluang itu pada orang lain. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan al-isar bil qurabi makruhun. Berkorban dalam hal-hal yang membawa kebaikan, kedekatan kepada Allah itu adalah makruh. Tetapi dalam hal-hal yang lain, misalnya memberi tempat duduk pada orang lain untuk duduk, memberi orang lain berjalan lalu, membuka pintu dan memberi orang lain keluar lebih dulu, itu mahbubun, disukai. Tapi dalam soal-soal amal yang boleh mendekatkan diri pada Allah SWT, ada ulama yang menyatakan adalah makruh untuk berbuat demikian. Contoh yang saya sebutkan tadi, kalau ada ruang depan, di saf depan kita kosong, kita tak boleh tangguh-tangguh, bahkan kita yang harus tampil ke depan. Tidak payahlah kita mengorbankan peluang itu
membiarkan orang lain mengisi saf yang kosong di hadapan kita. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Alim atas tazkirah yang telah diberikan pembentangan tadi. Saya jemputlah kepada semua ahli usrah untuk kiranya ada soalan ataupun pandangan. Ustaz Hamid lah. Panjang lebar tu. Panjang sangat kan? So, minta maaf lah panjang sangat. Panjang sangat tapi dah mencakupi itu. Ayat yang dibincang sikit je. Jadi dicampur-campur, dibawa sana sini itu maknanya amat komprehensif lah. Jadi jazakallah khairan katsira. Bukan berlebih-lebih sangat pula. Tak ada lebih. Dia merangkumi semua dimensi. Ya, orang lain. Ibrahim kan? Dia tak unmute tu. Dr. Syahrul tu kenapa KBI, nampak KBI tu? Anak jadi host lah Ustaz. Dia orang minta Anan jadi host. Ya. Kita nanti lepas ni nak minta Haji Azman lah nak ucapkan terima kasih sebab dia yang pinjamkan sistem ni. Oh, okey. Jadi kita guna KBI punya sistem. Tak apa. Elok. Sebab tu nama KBI. Okey. Tak apa, benda baik kita sama-sama pakai, jangan risau. Assalamualaikum. Slide ni insyaAllah saya hantar ke wadah wilayah nantilah. Saya post ke WhatsApp wilayah. Okey. Terima kasih. Haji Syafiq ada nak cakap tu? Dengar ke? Boleh. Dengar. Dengar. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar. Pencapaian yang memuji ataupun memberi peluang pada kita lah untuk reflect pada diri kita secara peribadi dan juga diri organisasi kita. Pertama yang disebutkan tadi itu tentang berbuat yang terbaik, yang paling baik kan. So dia ada mungkin banyak benda yang perlu kita buat dan ada yang paling baik dan yang baik. Jadi kita perlukan, saya ingat perlukan ada priority lah. Jadi kita kena tahu apa yang paling baik berbanding dengan yang baik dan disebabkan oleh kita punya kemampuan terhad ataupun masa yang terhad. Jadi kita kena pilih yang paling baik lah. So kita kena buat priority lah terhadap apa-apa yang akan kita buat sama ada secara peribadi ataupun secara berorganisasi. Kemudian yang kedua ni yang disebutkan tentang kita kena proaktif. Untuk kita boleh mendahului, kita kena proaktif dan kita kena berlomba-lomba. Jadi kita kena lihatlah sama ada kita ni dalam wadah wilayah ni, sama ada kita ni pertama kali mendahului atau tidak. Kalau kita reflect diri kita lah kan. Dan adakah kita bersifat berlomba-lomba berbanding dengan organisasi yang lain sama ABIM ataupun wilayah di negeri-negeri yang lain ataupun dengan organisasi kemanusiaan di luar sana. Sama ada kita dapat kita mendahului orang ataupun tidak, ataupun kita hanya mengikut, ataupun kita berlomba-lomba, ataupun kita ni pada peringkat kita sahaja. Jadi kalau ikut daripada apa ni yang disebutkan dalam ceramah tadi ni, kita kena tengoklah diri kita dan kita kena cuba di masa-masa akan datang cuba untuk dapat berlomba-lomba ataupun mahu berlomba-lomba dalam apa perkara pun, dan kita kena mendahului orang lain. Dan seperti yang disebutkan tadi, mendahului orang lain kita kena proaktif.
Kita yang lebih dulu nampak apa yang perlu kita mendahului orang lain. Jadi dan boleh lagi ya? Boleh tak? Boleh Assalamualaikum. ya.